Ni apa cerita ni? Jari dengan bar. Tayar pancit. Okay, get ready for tayar pancit ride. Dah lepas dari roket. Roket tower. Now nak pergi EA restaurant. Orang makan rata. Let's go. Let's go. Tayar baru ah. Kena buat tayar baru dia. Stick out ada dia. Oh. Kena pernah. Man. Dia kesian Acik. Ha dai. Dari depan pula. Dari depan pula mancing. Cik sikit je, sikit je. Fikir buat sendiri kalau. Kali hantar kedai pun problem. Ha dah. Members kesian members. Apalah nasib ni hari. Mesti ikut riding. Tadi tayar belakang, sekarang tayar depan. Apa nasib? Ini macam mana ya? Nasib baik semua dekat-dekat kedai basikal. Kita on the way pergi Wulung Waterfront. Now sekarang kita kat depan Pasar Crescent Prison. Okay. Woo.
ni dia. Mula-mula tayar ni banci. Tube ni lah, tube ni. Tube ni ada hal. Run. Dah jalan daripada Yishun kat semua orang. Ni pula yang belakang pula. Aduh, nasib lah. Dari kira apa? Nasib, nasib. Tayar pancit right lah. Okay, Muruku pit stop dekat Woodlands Waterfront. Pam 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 pam. Okay. Ha, pam. Kita namakan Muruku right. Standard. Tapi ni lagi biasa. Ni bagus. Ni apa ni? Apa tu? Chocolate brittle. Oh, chocolate brownie brittle. Itu lebih banyak sambung kan? Ada maple pecan crunch. Wah. Ini dah macam rancangan. Then bread toasted. Ni dah macam rancangan. Soft white bread. Ni lah rancangan memasak ke buat soft, kek? Super fine wholemeal bread. Ni masak sendiri ke? Yang ini, ini semua dah, sudah ini siap. Ini dah berapa minggu punya ni? Taklah. And then with egg mayo. Mana tayar pancit? Dari macam-macam. Mana Zaini hilang? Yang... selepas tayar pancit. Mana yang orang hilang? Kau ni, budak ni dah berapa berapa kilometer dah? 40 with 1 hour 45. Sleep. 45 kilometer. Batal balik jurung. Not bad lah. Huh? Dah 60. Dah 50. Ya. 60. Satu minggu dia tak kayu dia kata. Pasal lepas tu wah, tak jam lah, boleh masuk Johor lah, tak jam. Nak komen apa? Nak pergi hospital. Aduh. Okay.